Ger. Ya enggak Ger, bangun Ger. Ayo tekat. Ayo. Sangkurian Ger, ayo. Bangkit. Bangkit. Bangun. Ah. Lawan. Ger, bangkit. Bangun. Ah, Ger. Bangun, Ger. Iya, menang, Pak, tenang. Ayo, kalah. Kalah dari ke samping. Ger. Tinggalkan, Bang. Ger. Gunakan ya, Ayo, bangun. Ger. Kompo kana kerana orang ayo. Ger. Kayaknya dia nak kerana situ lu.
Burhan kama Burhan. Boleh tak? Boleh pikir, boleh pikir. Burhan. Burhan kama Burhan, Burhan. Han kak ngin oleh kanjehan, han oleh. Ayo ger. Ger. Ayo. Kore, kore, kore. Ayah menang dia kasih telur. Akbar.